Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam bahagia, selamat petang. Apa khabar anda semua? Doa saya anda sihat walafiat. Ya, saudara Yang King Fazmid. Yang King Fazmid. Ya, saudara. Itu juga saudara Amy Saman. Saudara Puan Halimah Ismail, apa khabar? Doa saya anda sihat petang-petang begini. Saudara Faizal Acoy, saudara Muhammad Sa'ban, saudara Puan Syarifah, Bapa Atang katanya. Sid, apa khabar? Amy Saman, saudara Abdul Hamid, Man Laksa, ya saudara Faizal Acoy, saudara Ahi Napi dari Segari, Perak. Oh, dekat dengan tempat rumah kampung saya saudara tu. Ya, saudara Saidi, saudara M.A. Arifin. Selamat petang saudara. Saudara Muhammad Hashim Muhammad Din. Salam dari Kemayan katanya. Saudara Puan Rusini Kuringot. Khabar baik ya Rusini. Siti Zubaidah Muhammad Anafiah. Abdul Halim. Assalamualaikum. Sayulan. Jangan sayulan. Jangan rasa sayu petang-petang begini. Lang Buana. Saudara Amy Awi X. Itu juga Raja Kamal, Raja Baizal, apa khabarku? Sungai Petani hujan ke tidak? Saudara Rizana, saudara Ben, saudara Puan Nur Faizah, Raja Shah, Daniel, apa khabarku? Doa saya anda semua sihat. Yuhasri, saudara Muhammad Sa'ban, Rizana Cik Ani, Al-Masih Jamil, Puan Siti Zubaidah, Muhammad Anafiah, daripada Taiping Perak, saudara Mat Kadir, saudara Haris Saleh. Teman-teman, apa khabar? Ya, Raja Shah, Daniel. Doa saya anda sihat walafiat petang-petang ni. Cuma, cuaca masih lagi mendung semendung-mendungnya. Saudara Ahmad Syukri, saudara Lang Buana, dari Kuching, Sarawak, ya, saudara Lang Buana, 57. Saudara Muhammad Sa'ban, saudara Wan Syarudin, saudara Johasri, alias Pok Mi, Puan Samsiah, Muhammad Noor, saudara Muhammad Razlan. Saudara, petang-petang begini nampak gayanya cuaca masih lagi mendung seperti semalam. Doa saya agar biarlah cuaca kita kembali cerah. Kita menantikan sinar suria untuk menerangi bumi tercinta ini, saudara. Dan laporan, saya belum lagi mendapat laporan, mungkin malam nantilah saya akan beri laporan kedudukan cuaca, ya, saudara Muhammad Arifin. Katanya dia kata buatlah kisah evolusi muzik ataupun fashion. InsyaAllah apa yang anda saudara Tarmizi, insyaAllah apa yang anda cadangkan saya akan cuba usahakan. Sebab memang dalam saya punya rekod yang ada ni, saya nak ingat besok atau lusa saya akan berbicara tentang kehidupan Allahyarham P. Ramlee dan sebagainya, saudara. Cuma hari ini saudara makan apa petang-petang begini? Saya petang-petang begini baru lepas makan nasi tadi, nasi kanda. Sedap saya. Saudara Kamal PRP, saudara Samsuri Ghazali, saudara Roslan Arifin. Saya makan tengah hari ikan nyonyok. Nama ikannya pun saudara. Kari kepala ikan. Dan ada pula apa ini dipanggil tofu Jepun. Sama-sama dengan sayur nangka. Alhamdulillah, rezeki Allah SWT, saudara. Di Kemayan katanya cuaca panas, ya, saudara Muhammad Hashim. Di sini tak nampak gaya nak hujan, tapi di sini mendung semendung-mendungnya, saudara Muhammad Hashim. Saudara Budin, kalau teman-teman sempat cerita pasal seluar bell bottom, sabar dulu saya. Saudara Jaharudin, saudara Abi Talok, katanya Selamah Yusof, saudara Mak Zahrul, saudara Noliza. Baik, saudara. Hari ini saya nak berbicara tentang rumah. Sebab saya lihat warga kota metropolitan ni mereka menzahirkan kegusaran untuk mendapat rumah. Memang susah nak dapat rumah. Kebanyakannya tinggal di rumah-rumah sewa ataupun rumah PPRT. Ya, saudara. Nak sebut flat pun bukan flat. Nak sebut pangsa puri juga bukan pangsa puri. Saudara, tapi selalunya orang panggil rumah pangsa. Berbeza dengan di kampung, saudara. Di kampung rumah tak ambil kisah. Ada tak ada, selalunya pasangan-pasangan yang mahu mendirikan rumah tangga, mereka akan membina rumah lebih dulu. Dan selalunya rumah-rumah di kampung, di desa kita selalu, saudara, adalah rumah yang bertangga. Di sini, di Kota Raya, di Kuala Lumpur, mana-mana rumah pangsa ni tak ada tangga, cuma semua naik lift.
Tak ada lagi lah peribahasa mengatakan naik tangga angkat bakul sendiri. Sebab lift segala-galanya mudah, moden, tetapi apakah ini akan meninggalkan budaya moden ini yang dihayati ataupun dianuti oleh warga kita? Berbeza dengan waktu saya, saudara Don Zizan, berbeza waktu kita di kampung. Saya teringat, bukan kenapa, sebab baru-baru ni saya mengajaklah cucu-cucu saya berjalan kaki untuk ke kedai dan sebagainya. Dan neneknya tak bagi. Sebab beza sekarang. Anak-anak cucu sekarang dengan cucu dulu lain. Waktu zaman saya, usia 11 tahun, saya sudah pun meredah samudra. Jadi nelayan, usia dalam 11 tahun. Ada saya tengok dalam YouTube ataupun dalam pelbagai media sosial yang anak-anak kecil di Sabah, di Sarawak masih lagi dalam usia 11 tahun mereka sudah pun meredah samudra saudara. Tetapi untuk anak-anak kecil, cucu-cucu kita yang tinggal di kota raya tak ada saudara. Usia cucu saya dah 15 tahun. Nak naik motosikal pun tak boleh, nak kaya basikal tu boleh lah, tapi mau nak keluar sendirian tak ada. Jadi artinya tidak ada jati diri, tak ada kekuatan untuk cucu-cucu kita atau generasi yang akan datang. Manja belaka saudara. Berbeza dengan kita. Kita usia 11 tahun, 10 tahun sendiri dah masuk parit, mencari ikan pelaga. Apakah anda ingat lagi? Cari ikan laga-laga tu. Ataupun mencari buah cenderai untuk jadikan peluru main letup-letup. Kalau anda ingat lah, saya tak dapat nak mengatakan sama ada anda tak ada usia sebegini. Tapi dalam usia saya, anak-anak kecil sudah pun berdikari. Berbeza dengan anak-anak sekarang ni, cucu-cucu kita sekarang ni, mereka saya khawatir, saya bimbang, kita akan melahirkan generasi yang manja. Kat rumah tak ada tangga. Rumah kita di kampung, di desa ada tangga. Kalau ada rumah satu tingkat yang tak ada tangga tu, janggal lah. Daripada 20 biji, 30 butir, 30 buah rumah, satu yang rumah yang di atas tanah. Yang lain semua pakai tangga. Jadi nak naik tangga, cari air sendiri, angkat air di perigi dan sebagainya. Itu kenangan silam kita yang mengukuhkan jati diri kita. Anak-anak kecil dibiarkan bebas. Kalaupun dulu-dulu saudara, kalau saudara masih ingat, kalau saya nak pergi main jauh-jauh, cari buah cenderai, cari ikan pelaga, Allahyarhamah, ibu saya selalu mengingatkan saya supaya orang tua dulu ni selalunya dia mengingatkan kita. Jangan jalan jauh-jauh, sekarang ni musim kerak kepala katanya. Saya Rabudin Pasarat, saya umur 6 tahun dah boleh masak nasi guna dapur kayu. Betul saya. Waktu usia kecil kita sudah dijadikan diajar untuk berdikari. Berbeza dengan anak-anak sekarang. Usia 12 tahun, 15 tahun, nak naik motosikal pun tak boleh lagi. Kena marah dengan neneknya ataupun datuknya. Iyalah memanglah. Siapa yang tak sayangkan cucu? Tapi saya rasa kadang-kadang kita cari ikan mempelai. Dulu pergi je ke Bendang ya Saudara Budin. Itu dulu. Kita je sekarang ni tak ada saya lihat. Saya waktu usia 11 tahun sudah meredah samudra, menjadi nelayan, tangkap ikan semilang, mengenal apa itu ikan duri, ikan bedukang, saudara. Ikan bedukang, kalau ikan bedukang ni kau dapat tak makan pun. Saudara, cari umpan, kemudian menyelam siput. Sekarang tak ada benda-benda begitu. Anak-anak kecil sekarang ni, daun pandan pun tak kenal budak sekarang. Saudara Muhammad Armi, benar. Jadi apakah generasi kita akan datang, mereka ada jati diri. Itu persoalan yang saya ingin utarakan. Kerana tinggal di rumah pangsa. Itulah rumah yang orang kata dulu-dululah. Masa saya kat sekolah dulu, rumah batu, atap genting. Berbeza dengan kita, rumah kayu, atap rumbia ataupun atap daun nipah. Dan kalau selalunya waktu hujan, musim-musim hujan begini ni dulu, saya ingat lagi saya. Tengah kita sedap tidur, tengok Allahyarhamah, ibu saya panjat alang-alang rumah tu, rupanya ambil tutup periuk untuk menutup atap yang bocor supaya hujan tak masuk. Itu ya Saudara Limun Chin. Ini segmen ini kita mengenang masa silam, kita mengenang perjalanan kehidupan kita. Anak-anak sekarang katanya tak mandi sungai dah sekarang ni. Azlin, benar. Kita dulu pantang tengok kalau musim-musim hujan ada lopak-lopak yang bertakung airnya.
terjun dah. Boleh-boleh macam saya katakan semalam. Tapi sekarang tak ada tu, sir. Mereka benar dalam arus kemodenan ini, mereka mandi di mandi di kolam, kena ada pakaiannya pula. Kita dulu tak ada pakaian. Saudara Roslan Arifin, kerat kepala tu untuk bina jambatan kononnya. Benar, saudara Roslan Arifin. Itu cara orang tua dulu untuk menghalang kita berjalan lebih jauh dari rumah. Sebenarnya tak wujud pun. Jadi cara cerita itu memang menakutkan. Kamu jangan berjalan jauh-jauh. Sekarang ni ada hindu kat kepala tu. Bawa guni. Berceritalah. Kepala budak tu dipotong. Ambil kepala tu. Konon nak buat jambatan. Kita dengar apa seram. Saudara Budin Pasarat, dia kata tangkap ikan gagau. Dari parit. Tapi soalnya waktu itu kita tak fikir pun soal sakit ke, demam panas ke. Tak ada pun saudara. Sehat walafiat sampai usia 67 tahun dah sekarang ni saudara. Saya jadi nelayan, saya tak ada di padi. Saya tak ada sawah padi. Tapi teman-teman saya yakin yang ada kedua ibu bapanya bersawah, mereka akan menangkap ikan haruan, cukup begitu. Saudara, kalau ibu bapanya menjadi berkebun, sama ada kebun buah-buahan ataupun kebun getah, biasa saudara kita mandi air perigi. Kita sekarang ni kalau mandi air pahit pun kalau sejuk menggigil badan. Itulah artinya kemanjaan. Saudara Gigi Amir, dia kata survival generasi sekarang ni tak ada. Pucuk ubi pun tak tahu nak masak. Lagi teruk, nasi pun tak tahu nak masak. Benar. Saya khawatir kalau kita membesarkan generasi kita dalam suasana begini, apakah mereka boleh survive? Kalau sesuatu berlaku pada negara satu dunia, macam-macam boleh terdedah kepada permasalahan. Bencana alam dan sebagainya. Lihat apa berlaku di Turki. Bolehkah mereka survive? Itu persoalannya. Dan kita, Tiger Rima, dia kata sekarang ni mudah. Nak masak, tekan aja dapur. Zaman kita dulu kena cari kayu, lepas ni tiup pula ni kayu-kayu tu. Belum jadi bara lagi, dinyalakan api tu. Penat juga, saudara. Habis muka comot. Kena dengan abu dapur. Saudara Rabudin Prasad, saya kalau hujan, suruh cucu saya mandi. Walaupun maknya marah. Benar, saya kadang-kadang begitu. Tapi cucu-cucu kita sekarang ni, ibu bapanya tak bagi. Kalau suruh mandi hujan, kata nanti demam. Demam tu doa. Pak Amir, saya anak bandar. Tapi saya tahulah ikan kecil sungai tangkap dengan 10 milo. Raja Shah, Daniel, anda anak bandar pun selalu juga bertandang ke kawasan desa, rumah kawan-kawan. Retinya anda waktu kecil pun sudah pun dididik untuk survive. Dan saya yakin kedua ibu bapa Raja Shah Daniel ni tentulah dia pun tak larang untuk anak-anak bertandang ke kawasan desa, bermain. Kita cari dulu kalau kita nak main gasing dulu. Sekarang ni main laptop dulu kita main gasing, dan gasing itu kita buat sendiri. Saya ada sejarahnya, tangan saya masih ada lagi saudara. Sebab buat gasing tu dengan kayu limau. Dia bukan dengan kayu jambu. Kayu jambu tu dia lembut. Dan terkena tangan, luka. Sampai sekarang. Sampai tua ingat lagi. Kadang-kadang cucu saya tengok, kenapa ni Aki? Saya kata, ini dulu Aki buat gasing. Gasing? Dia kata. Cucu saya nak main gasing pun tak tahu. Puan Syarifah Habibah. Kita, jadi arti dulu permainan kita, main kundang kinli, kita main kotak, kita main lastik. Lastik tu saudara, pantang melihat burung. Selalunya yang jadi burung, yang jadi sasarannya adalah burung kelicap. Kalau anda tahu, hampir dengan rumah saya dulu tu ada pohon rendang. Pokok tu dia panggil pokok cili putar. Dia buah dia macam kayu, dijadikan ubat herba. Saudara. Dan di situlah burung-burung ini hingga ambil sedut madu daripada bunga-bungaan pohon cili putar itu. Jadi kita kecil-kecil bila ada lastik tu nak try sejauh mana kita punya kepakaran untuk melastik. Memanglah selalu kena lah. Dan kadang-kadang kecil-kecil dulu kalau dapat burung macam burung punai, dapat burung yang besar sedikit saudara, kita sendiri sembelih, kita siang dan kita bakar makan. Artinya survival diri. Ini yang tidak ada pada anak cucu kita. Yang kekhawatiran saya, segala-galanya sekarang ni semua ekspres. Dan dulu, saudara, kita boleh bergebang di kedai kopi. Kalau usia-usia yang tua begini, ataupun remaja ke, boleh bergebang di kedai kopi, kena cawan kopi, saudara.
minum-minum petang begini. Sekarang kalau warga metropolitan tak ada. Mereka berada yang saya katakan mereka adalah di kalangan gated society. Iaitu mereka terkurung dalam kawasan perumahan yang dijaga, yang berpagar. Di mana-mana pun saya melihat, sama ada di kawasan Petaling Jaya, di Kota Damansara, di Kelang, maupun di Kajang ataupun di Rawang. Begitu juga di Ipoh, saudara, di Pulau Pinang. Mereka sudah pun terkurung dalam kawasan perumahan yang dipagar dan dikawal. Artinya kita memenjarakan anak cucu kita untuk tidak bebas. Sedangkan anak-anak kecil dulu bebas. Saudara Rubidin Pasal dia kata, habis dah dah limau. Dah limau, dah lambu kena tetak buat gasing. Tapi anak-anak sekarang nak main gasing, nak ikat tali gasing pun tak tahu. Itu keadaannya. Saya tengok begitu, saya lihat cucu-cucu, anak-anak kecil sudah berbeza permainannya. Begitulah kemodenan itu merubah generasi. Saya mengharapkan janganlah kemodenan itu kita merubah suasana, akhirnya kita akan melahirkan generasi yang tidak mempunyai jati diri yang kuat. Mereka tidak begitu mantap untuk mempersiapkan, siap siaga diri masing-masing. Saudara Lim Kok Meng, dia kata UMNO main gasing lama. jangan tarik saya dalam politik saya. Bicara politik malam ni, ada sesuatu yang menggemparkan. Tunggu jam 9.30 malam. Kini kita bercerita tentang kehidupan. Saudara, sebab saya khawatirlah kita akan memiliki generasi yang akan datang merupakan generasi yang kadang-kadang lupa sejarah keturunannya, lupa asal-usulnya. Mereka tinggal di kota raya, balik cuma setahun sekali bila musim perayaan. Bila musim perayaan tak ada. Kita dulu musim bulan puasa, itulah seronoknya main polisentri ataupun berkejar-kejaran di persekitaran kawasan masjid. Sekarang tak ada. Saudara, sekarang tak ada benda begitu. Saya balik ke kampung musim bulan puasa, saya tengok sunyi sepi. Ibu bapa, budaya menghantar kuih dah tak ada. Masing-masing, walaupun di kampung saya, saudara, dekat di pinggiran Sungai Dinding, walaupun di kampung pun tidak ada lagi budaya mak masak kuih ketayap, hantar rumah mak ngah, mak ngah pula masak kuih tepung bungkus, hantar pada kita. Kemudian hantar pula rumah Mak Cu, hantar pada rumah Mak Alang, hantar rumah Mak Andak. Dan akhirnya hidangan kita macam-macam kuih ada. Saya rasa dan saya teringin nak makan nasi dalam rebung. Di mana tu? Makan nasi dalam rebung, bukan rebung buluh. Rebung mana? Rebung tak boleh nak masak tu. Rebung padu saudaraku, Raja Shah Daniel. Rebung, tengok Raja Shah Daniel, dia nak sebut buluh pun tak tahu. Buluh banyak jenis buluh. Ada buluh kecil, ada dia panggil buluh Cina. Kalau buluh Cina ini kita guna main letup-letup. Kemudian ada buluh lemang. Buluh lemang tu nipis. Kemudian ada buluh satu lagi tu, ini digunakan untuk yang kata Raja Shah tadi tu, makan nasi dalam rebung. Dia bukan rebung, dalam buluh. Ataupun mungkin di restoran rebung agaknya. Kalau Raja Shah Zainal nak belanja saya makan rebung dekat dengan Bukit Aman. Chef Ismail. Memang sedap di situ. Nantilah bila-bila. Kalau ada kesempatan, Raja boleh telefon saya. Kita pergi, kita makan tengah hari. Sambil borak-borak. Mengimbau masa silam, saudara. Saya suka mengimbau masa silam untuk mengingatkan diri kita. Pertama, mengingatkan saya dah tua. Yang kedua, mengingatkan anak cucu kita bahawa datuk nenek mereka bukanlah hadir daripada suasana yang penuh kemodenan hari ini. Raja Shah Daniel dia kata, dalam buluh dengan pucuk rebung. Saya setuju. Itu betul. Tak maaf Raja Zainal, saya kadang-kadang boleh tengok begitu, bukan niat saya untuk mengajar. Kalau saya perlu buat koreksi, kita koreksi sesama kita. Saya pun tidak lari dan buat kesilapan. Ada juga kata-kata saya yang terlajak. Dalam keadaan begini, itu bicara saya tentang masa silam, saudara. Sebab bila hujan-hujan begini, suasana mendung ini mengingatkan saya, mengimbau kenangan waktu silam. Kalau hujan-hujan begini, apa kita buat? Anak-anak kecil selalunya, zaman saya usia 9 tahun dah bermain dengan ombak. Itu waktu itu memanglah kena rempit dengan ibu bapa lah. Sebab apa?
nak ke laut juga walaupun hujan. Sampan kolek yang kecil begitu, berkayuh 2 orang, kita merawai, kita memukat dan sebagainya. Penghasilannya ingatkan bawa balik ikan tu mak seronok lah, rupanya kena piap juga saudara. Sebab waktu hujan kita masih lagi bermain dengan sungai ataupun laut saudara. Jadi saya mengharapkan kita yang punya anak dan cucu, teman-teman, kalau yang masih muda-muda ni adik-adik biarkan anak-anak kecil ini mereka bebas untuk membina jati diri mereka. Selagi kita tidak membina jati diri mereka, kita khawatir satu ketika nanti secara lang buana dulu kita terdedah dengan apa yang kita buat. Mandi di parit, bersih tak kisah, hujan pun kita redah. Lastik pun memang kita pakar saudara. Jadi kita survival saudara. Orang dulu pandai masak kuih sedap-sedap, kuih lepat pisang, Master Atan. Memang dulu kuih-kuih tu sebenarnya saudara, kuih-kuih sekarang pun lebih sedap, tetapi selera kita waktu itu. Maklumlah, dalam kemiskinan makan sikit pun rasa sedap saudara. Baik saudara. Saya lupa nak menyatakan hari ini adalah tanggal 8 Februari. Ini kita masuk sedikit saudara. Mengenang masa silam juga dalam memori ini. Hari ini 8 Februari ini kalau kita ingat saudara, seandainya almarhum Tengku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan kita, seandainya almarhum masih lagi ada, tentulah usianya sudah pun mencapai 120 tahun. Tapi beliau telah pun kembali ke negeri yang abadi. Bagaimanapun jasa-jasa almarhum Tengku Abdul Rahman tidak boleh kita lupakan. Saya harap generasi kita ini selalulah diingatkan pada anak cucu kita. Sebab mereka kadang-kadang membaca daripada buku teks sejarah saja. Kemerdekaan Malaysia ini, Tengku Abdul Rahman, itu saja. Sebenarnya the survival. Bagaimana negara kita ini dimerdekakan oleh anak bangsa kita sendiri. Ini perlu diterapkan supaya mereka faham, supaya mereka tahu kehidupan hari ini mereka juga memegang amanah. Ini adalah legasi ini, amanah bangsa kita untuk mempertahankan bumi ini agar tidak tergadai kepada penjajah. Banyak penjajahan yang datang dalam dunia moden ini macam-macam. Kadang-kadang mereka datang melalui pembelian syarikat-syarikat tertentu. Kadang-kadang mereka datang membeli harta tanah. Jadi sebab itu kadang-kadang bila saya mendendangkan lagu warisan, anak kecil main api, terbakar hatinya yang sepi, air mata darah bercampur keringat, bumi dipijak milik orang. Ini yang saya tak mau terjadi pada anak cucu akan datang. Jadi berhati-hati kita, sebab itu kita kena semai. Kita kena sisipkan semangat jati diri anak-anak cucu kita supaya mempertahankan kemerdekaan kemerdekaan ini dicapai oleh almarhum Tengku Abdul Rahman dengan kumpulan pejuang-pejuang bangsa kita. Dan pada hari ini saudara, kita kena ingat, kena catat dalam sejarah ya. Hari ini pada tanggal 8 Februari 1956. Catat saudara. Pesankan kepada anak cucu kita. Inilah bertempat Leicester House di London. Almarhum Tengku Abdul Rahman bersama dengan raja-raja Melayu, waktu itu kerajaan Inggeris, duduk berbincang untuk mencapai kemerdekaan. Peristiwa tanggal 8 Februari 1956. Itulah pertemuan antara raja-raja Melayu, mewakili raja-raja Melayu, wakil daripada parti-parti politik, warga bangsa kita ini berbincang dengan penjajah di kota London. Akhirnya dalam perbincangan itu termeterai persetujuan pada tanggal 31 Ogos 1957. Itulah tarikh yang ditetapkan untuk proklamasi kemerdekaan negara. Ini kena dititipkan. Saudara, almarhum Tengku Abdul Rahman dah tak ada. Kalau almarhum masih ada lagi, tentulah usianya 120 tahun. Tetapi bagaimanapun, buah tangannya kita mencapai kemerdekaan sehingga hari ini. Saudara, saya suka mengingatkan teman-teman. Saudara Roslan Arifin, bukan nak recording. Saya menyatakan, bila menyanyikan lagu itu, saya merasa perasaan saya. Saudara, sebab saya yakin, anda semua
adalah waris. Tak kira sama ada anda keturunan Melayu, anda keturunan Tionghoa, Cina, anda keturunan India, kita adalah waris sebuah negara yang dicapai kemerdekaannya hasil perjuangan nenek moyang kita dahulu. Dan jangan sesekali kita biarkan orang asing menguasai bumi ini. Jangan kita biarkan mereka mengadu dombakan sesama kita. Ya, saudara, saya selalu pesankan, sebab itu kalau saya dengar, bila saya memberi pandangan, memberi pencerahan dari segi politiknya, saudara, matlamat saya lain tak ada, saudara, adalah untuk menyedarkan dan supaya kita bersatu padu. Kerana, saudara, pada tanggal 8 Februari ini juga, saudara, pada tahun 2003, pemimpin pelbagai kaum, tarikh ini juga, saudara, 8 hari bulan, di Pulau Pinang, pemimpin-pemimpin pelbagai kaum di Pulau Pinang telah pun menetapkan bahawa tanggal 8 Februari ini mesti dirayakan sebagai Hari Perpaduan ataupun Muhibah. Ingat dulu saya, dulu kita ada Muhibah. Ingat lagu-lagu Muhibah. Ini meminta supaya warga kita bersatu padu dalam sebuah masyarakat yang majmuk. Tak perlu lagi nak bercakap bahawa Melayu, India, Cina. Tak payah lagi kita bercakap soal bangsa keturunan, saudara. Hari ini, anak Melayu kahwin dengan anak India kahwin dengan anak Cina kahwin dengan anak Melayu. Dan kita sebuah keluarga. Malahan, saya sendiri lahir, membesar dalam sebuah perkampungan, desa, di mana masyarakat saya waktu itu ada Melayu, ada India, ada Cina. Dan kami hidup macam selalu bila saya beri pencerahan. Bila datang musim Tahun Baru Cina, kita sama-sama lah. Yang main majung, makan buah, limau, saudara, makan kacang. Cuma kadang-kadang bila nak bagi kuih bakul tu seram sikit. Sebab warnanya pun warna coklat. Kita rasakan bagi orang Islam dia ragu-ragu nak makan. Tapi bila sampai musim hari raya, perayaan hari raya, kita pula bawa kuih, hantar ke kedai, saya hantar kedai Sam, hantar kedai Kiong, hantar kedai biliat, kita hantar. Dan toke-toke kedai tu letak pula duit dalam talam, letak gula. Artinya harmonisnya kita ni. Pak Tam dia apa benda ni, dia kata. Saya pun tak tahu. Saya bercerita semua keseluruhan yang saya mahukan supaya warga kita menjaga keharmonian negara kita. Sebab tanggal 8 Februari ini perlu diingat. Ini di Pulau Pinang, saudara. Sebab itu pimpinan-pimpinan negeri di Pulau Pinang, tak ambil kisah Melayu, India, Cina semua, memohon supaya diadakan pada 8 Februari setiap tahun dijadikan sebagai tahun untuk mengenang tahun perayaan Hari Muhibah ataupun Hari Perpaduan. Sebab kita sekarang kadang-kadang kita semakin longgar. Negara kita mempunyai rukun negara, saudara. Sebagaimana negara Indonesia. Di Indonesia mereka mempunyai Pancasila. Kita mempunyai rukun negara. Tetapi warga Indonesia, mereka mempertahankan Pancasilanya to the fullest. Sewaktu saya berkesempatan bertandang ke kota Jakarta, waktu zaman pemuda dulu, saudara, saya ada berbual dengan Allahyarham Pak Soeharto. So dia masa itu di Malaysia ni gawat lah soal politik yang bercempera antara UMNO, MCA, DAP, gerakan, saudara, Barisan Nasional dengan bala-bala macam-macam lah. Waktu itu saya ingat lagi peristiwa Operasi Lalang. Kebetulan saya berada di kota Jakarta, dapat jadi tetamu bertemu dengan Pak Harto, dengan rombongan kami lah, lebih kurang 8 orang. Yang diketuai oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Waktu itu beliau menjadi ketua pergerakan pemuda UMNO. Jadi saya mengikuti rombongan, saya teringat kata-kata Pak Harto. Dia kata, bukankah Malaysia ada rukun negara? Seperti juga kami di Indonesia. Kami di Indonesia ini, kami ada Pancasila. Pancasila itu adalah macam rukun negara juga. 5 prinsip untuk hidup ini perlu dipertahankan. Tapi kita di Malaysia ni kadang-kadang kita pandang sepintas lalu. Kita biar, ialah rukun negara. Hanya sebutan, tapi tidak menghayati. Sedangkan di sekolah dulu, saya ingat lagi anak-anak kecil. Perangkat anak bukan cucu, saudara. Anak-anak kecil, saudara. Saudara check out, dia kata, Melayu dah bersatu, tapi bukan Melayu tak mahu akui kepimpinan Melayu Islam, pemimpin dulu cuai. Saya tak tahu soal itu, saudara, tapi kita jatuhkan hukum. Saya rasa dalam apa-apa pun, dalam menyantuni kehidupan apa semua, jangan kita jatuhkan hukuman, menyalahkan orang. Kita bina balik. Kalau kita rasa benda dah terurai, kita bina balik. Asalkan jangan kita salah menyalah.
Kalau kita saling tuduh-menuduh, tidak akan menyelesaikan masalah. Itu yang saya lihat, saudara. Saudara Azli, 8 Februari 56. Itu tanda waktu pertemuan di Leicester House di London. Dan saya bercakap tentang Pancasila di Indonesia. Saudara, APEC rally gelombang PN. Itu politik Malangkang nanti. Saudara Raja Shah Daniel, dia kata, mohonlah, dia kata, Pak Amir kongsikan kami tentang Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda ini, Raja Shah Daniel, ini adalah bagaimana warga muda-muda Indonesia, mereka mau menuntut kemerdekaan. Setiap tahun, pemuda-pemuda, dulu zaman Golkar, dia ada sayap kanannya, itu sayap pemuda dipanggil KNPA. KNPA apa maksudnya? Kesatuan. Tapi dia campur lelaki perempuan di KNPA. Dan bila mereka akan mengadakan pertemuan, selalunya mereka akan mengingatkan peristiwa di Lubang Buaya. Sebuah kawasan perkampungan di Lubang Buaya, bagaimana 7 jeneral di Indonesia telah pun dibunuh oleh komunis yang mayatnya dicampakkan dalam macam perigi. Itu dipanggil Lubang Buaya. Jadi di Indonesia mereka teguh mempertahankan Pancasilanya untuk lestari kehidupan, supaya buat macam mana pun mereka tetap kental, mereka ingat bahawa mereka adalah warga Indonesia. Dan di Indonesia pula, dia punya kemestian. Sama ada kamu keturunan India, keturunan Cina, keturunan apa saja pun, kamu tidak boleh bercakap soal bangsa. Malahan, Jawa, apa ini, Bugis, ataupun keturunan Minang, ataupun Mendeling. Sebab di Indonesia banyak keturunan ras-ras. Itu menjadi kesalahan di Indonesia. Jadi mereka berada dalam satu kesatuan dan setiap tahun ada pertemuan di kalangan pemuda-pemuda Indonesia. Mereka bersumpah untuk mempertahankan tanah air mereka kerana mereka mencapai kemerdekaan bukan sekadar hanya dengan rundingan. Sebab mereka mencapai kemerdekaanku dengan menggunakan bambu runcing. Mereka menghalau penjajah dengan menggunakan bambu runcing. Begitulah tega dan teguhnya semangat anak muda Indonesia. Dan bila adanya Pancasila, mereka menghormati Pancasila. Kita berbeza. Kita tengok saja rukun negara, kita sebut saja. Hanya sekadar sebutan, hanya sekadar retorika politik tanpa penghayatan. Setiap rukun negara tu. Yang pertama sekali, dalam segmen rukun negara tu, pertama-tama sekali adalah kepercayaan pada Tuhan. Sama ada kamu nak agama apa pun, tak ambil kisah. Asalkan kamu nak jadi warga negara Malaysia ni, kamu mesti percaya adanya Tuhan. Sebab kita juga melihat negara luar ada etis yang tidak mempercayai pada Tuhan. Kedua, yang paling penting sekali, kesetiaan pada raja dan negara. Mesti setia. Kita ni kadang-kadang raja-raja, kita pertikaikan, keturunan dan sebagainya. Kita juga tidak setia pada negara. Kita sanggup menjadi agen kepada anasir-anasir luar. Secara ini keadaannya. Kemudian keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Perlembagaan kita ada lengkap. Selengkap-lengkapnya. Perlembagaan ini bukan hanya dibuat oleh rakyat Malaysia saja, termasuk juga satu peguam daripada India yang menjamin kelestari kehidupan yang lebih makmur di negara kita ini. Ada jaminannya untuk warga keturunan pribumi, warga anak-anak jati, warga bumi putra, dijamin hak-hak keistimewaan. Malahan isu tentang beasiswa pun terletak di bawah raja-raja Melayu. Saudara Kri, dia kata Rohingya tengah jajah kita. Yang kita duk sibuk politik. Saya bukanlah mereka menjajah, tidak. Tapi kita membiarkan. Kita mengizinkan orang lain membina kekayaan. Kita mengizinkan warga asing datang dan bertapak di bumi kita ini. Kita mempunyai penguasa-penguasa. Macam di Bukit Malut, di Langkawi. Beribu rakyatnya. Kenapa kita tak boleh usir mereka? Memanglah kita tak mahu dilihat kejam sebab mereka adalah seagama dengan kita. Betul, tetapi bukanlah bagi muka. Sampai sekarang ni nak masuk kawasan itu pun tak boleh. Begitu juga di kawasan Selayang misalnya, yang selalu saya katakan. Orang Rohingya sekarang ini kami punya, ini Selayang kami punya. Saya dengar tu menyerap darah saya. Tapi tak tahulah sejauh mana kesedaran ini. Seandainya kita mempertahankan perlembagaan ini, saudara. Keluhuran, perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Ini yang paling penting. Dan kita juga menghormati bahawa kebudayaan dan kesusilaan. Kita saling harmonis
untuk menyantun bagi kita. Saya haraplah dalam kesempatan petang-petang begini, buka balik buku sekolah anak-anak kita dulu. Di belah bahagian belakang buku tulis tu ada buku rukun tenaga. Rukun negara ini perlulah diserapkan. Dan dulu ada rukun tetangga sekarang dah tak ada. Di Indonesia masih kekal warga Pancasila, tapi mereka juga ada kawalan desanya. Kita tak ada. Dulu ada rukun tetangga. Kalau siapa yang bertugas waktu malam, besok boleh dapat cuti. Sekarang dah hilang. Artinya semakin hilanglah jati diri kita, saudara. Baik, saudara. Besok ada satu cerita. Seronok saya ni, so. Besok rupa-rupanya, saudara, ada seorang ahli parlimen yang mempunyai 70 orang anak. Kita tunggu besok. Jumpa lagi. Wabillahi taufiq wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat beristirahat waktu petang. Terima kasih.